Dia tak mandi lagi. Dia malas nak sikat rambut semua tu. Okay, anyway. Kepada existing plushians, welcome back to your online class. Hari ini tema Kurung Ajar 3.0. Dan dekat sini mungkin yang kali pertama dengan saya, dia dah lama plushians tapi tak pernah jumpa saya. Saya ialah Sir Midi. And welcome to your first ever class dengan saya lah. Okay, first of all, it's 10 a.m. in the morning, cuti sekolah, tengah mood cuti dan sebagainya. Tapi awak sanggup bangun pagi dan mengadap laptop, mengadap telefon sebab nak kelas online, betul tak? Ada orang paksa tak benda ni? Tak ada orang paksa, betul tak? Semua ini awak sendiri yang nak, your own willingness. So, everyone, angkat tangan kanan semua, angkat tangan kanan. Nak buat apa dengan tangan kanan? Selalu saya suruh buat apa? Tepuk bahu kiri, cakap tahniah, tahniah. Berbanggalah dengan diri sendiri, okay? Sebab benda ni, insyaAllah semoga benda ni dia menjadi bukti yang awak telah menunjukkan effort. You dah letak usaha untuk you improve your diri lah sebenarnya. Okay? Alright guys, saya dekat rumah ke? Ya, saya dekat rumah. Inilah keadaan rumah saya. Ada banyak-banyak pokok. Biologi kan? Nak macam timbul mood biologi macam tu. Okay guys, hari ini, semalam saya dah tanya pendapat ramai orang and diorang narrow down kepada 3 topik yang orang nak banyak. Satu topik mitosis, meiosis, bab 6. Satu topik 12, sokongan dan pergerakan, tulang-tulang, whatever semua tu. Lagi satu bab 15, reproduction. So saya fikir sebab kita cuma ada masa 1 jam. Kalau bercerita bab tulang-tulang sendi semua tu memang tak cukup 1 jam. And mitosis, meiosis pula, saya dapati mitosis ramai orang okay. Yang dia kurang okay is meiosis sebenarnya, betul tak? So saya fikir macam, alah 1 jam nak cover mitosis, meiosis pun nanti dia akan tak cukup masa. Jadi cuba teka, kita akan buat apa hari ini? Maka saya pilih bab 15. Bab 15 bukannya semua. Kita akan fokus kepada gametogenesis. I think lah, including my own student form 4 bio last year, dekat sekolah saya pun kita orang tak sempat cover sebenarnya bab 15 kan. Sebab topik korang banyak kan. So tak apa. This is the time untuk awak cover gametogenesis. Okay. So, gametogenesis, jom kita tengok dulu perkataan dia apa maksud gametogenesis tu. Sekejap saya delete dulu eh. Terus buang logo ni kan. Okay, the word gamet, dia membawa maksud apa gamet? Saya nak oogenesis juga. Oogenesis tu gametogenesis lah. Kejap-kejap. Ya, gametogenesis, dia maknanya ialah sel pembiakan. Alright, in English, gametogenesis mean reproductive cell. Jadi, kalau sel pembiakan untuk manusia lelaki, male human, kita panggil apa guys? Yes, untuk lelaki kita ada sel sperma ataupun sperm cell. Untuk manusia perempuan, kita produce sel apa? Ultimately, it's the ovum lah. Kita nak menghasilkan ovum. Alright, walaupun you sekarang macam lelaki, kita dah ada sperma. Tapi perempuan, awak belum lagi ada sperma sebenarnya. Astagfirullah. Belum ada ovum. You hanya ada usid sekunder sahaja. Kalau dulu kita dah cakap, oh perempuan menghasilkan ovum-ovum semua tu, awak belum lagi ada ovum eh. Dah kahwin nanti baru akan ada ovum. Nanti kita tengok dia punya penghasilan dia. Okay? Ini bab 15 anak-anak. Bab 15. Bab 15 kan, saya ulang lagi sekali. Saya tidak akan jemu menjawab soalan anak-anak saya. Tanyalah banyak kali. Ini burung apa? Burung murai. Burung apa? Burung murai. Saya dah jawab 5 kali tadi bab 15. Dia tanya lagi bab berapa? Bab 15. Saya takkan jemu menjawab. Okay. Alright. So, menghasilkan sel sperma dan sel ovum. Itu maksud perkataan gamet. Apa maksud perkataan genesis? Anyone can tell me? The word generate. Generate datang daripada perkataan genesis. Genesis ialah creation. Yes, creation. So it's basically penghasilan lah. Creation means penghasilan. Jadi dekat sini gametogenesis maknanya penghasilan sel pembiakan, iaitu sel sperma dan sel ovum. So boleh faham lah, jangan takut perkataan pelik-pelik macam ni. Okay guys, kalau penghasilan sel sperma, apa kita panggil dia? Creation of the sperm. Penghasilan sperma. Makanya perkataan dia akan jadi spermatogenesis. Maka dia akan jadi spermatogenesis. Genesis meaning penghasilan, production, creation of sperma.
Maka untuk ovum ni pula kita sebut oogenesis. Oogenesis iaitu creation of ovum. Ah, itu sahaja. So tadi yang cakap alasa nak belajar oogenesis juga. Ah, oogenesis tu gametogenesis leh. Okay. Alright, ada apa-apa nak tanya so far dari segi dia punya terma dia? Tak ada eh. Okay, kalau tak ada secara ringkasnya guys, tell me spermatogenesis berlaku dekat mana? Where does it take place spermatogenesis itu? Okay, bila awak sebut perkataan gonad, okay, gonad. Gonad membawa maksud organ seksual. Dia ialah perkataan yang umum. This is a general term. Apakah gonad untuk lelaki? Tak lain tak bukan ialah testis. Very good. Okay. Tapi testis ni dia agak complicated dia punya structure dia. Which part of testis actually? Yeah, okay, jangan saya nak saya buka anatomi tak apa ke? Takut terkejut tengok nanti ya, saya buka anatomi jap. So untuk lelaki, okay, here. Yeah. Alright, so this is the cross section of the testis. Kejap, saya dissect buanglah. Alright, so ini ialah testis yang kita belum belah tengah, kita belum cross section dia. Ini ya, amboi zoom maksimum eh. Tak nak tunjuk. So ini ialah testis yang kita dah potong separuh, okay? So kalau saya zoom in dekat sini, nampak tak dia ada macam tube yang berlingkar-lingkar tu kan? Ah, penghasilan sperma dia berlaku dekat dalam tube ini. So tube is tubule. What do we call this tube? Yes, nama dia ialah seminiferous tubule ataupun tubule seminiferous. Okay, secara ringkasnya, sperma dia dihasilkan dekat dalam tube ini. Alright, tube yang berlingkar-lingkar ni. Banyak tau tube berlingkar ni. Sebab itulah lelaki boleh hasilkan around, have a guess, berapa ketul, berapa ekor sperma dalam masa seminggu. Yes, lelaki boleh hasilkan around 300 millions of sperm. 300 juta sperma in one week they can produce. We can produce, okay? So, sperma yang telah matang, dia akan dihantar pergi ke bahagian ni. Apa nama bahagian ni yang melekat dekat testis ni? Ini ialah what we call epididymis. Nama dia ialah epididymis, okay? So, sperma daripada seminiferous tubule, nanti saya tulis kat awak, don't worry. Seminiferous tubule, dia pergi dekat epididymis, alright? Daripada epididymis, dia akan masuk ke dalam saluran ini. Ingat lagi tak apa nama saluran ni? Yes, ini namanya ductus sperma. Saya tulis lah, okay, saya tulis. Ini namanya, ya, ini tubul semini Ferris. Tulisan dia tak cantik kalau guna apps ni. Okay. In English, ejaan dia seminiferous tubule. Seminiferous tubule. Sperma dihasilkan dekat dalam ni. This structure, nama dia ialah epididymis. So this structure is called epididymis. Allah. Epididymis. Kalau English, ejaan dia D-I-D-Y. Okay? Alright. Besarkan sikit. Boleh. Tu. Allah. Saya punya tangan tengah duk berpeluh tau. Jadi dia tak responsif. Kejap nantilah. Lepas kelas, saya screenshot. Saya akan share dekat notes. Is that okay? dia duk berpeluh. Jadi saya tak boleh nak apa. Okay. Now, selepas sperma tu dah dihantar pergi dekat epididymis, dia akan masuk dekat saluran ni. Nama dia ialah ductus sperma. Ataupun sperm duct. Nama lain dia, nama macho dia ialah vas deferens. It's called vas deferens. So, sperma tu dia
akan travel dekat vas deferens. Lepas tu ini dia punya pundi kencing eh. This is the bladder. Dia tak masuk dekat dalam bladder tau. Tapi dia ada saluran yang dia connect terus masuk dekat ni prostate. Alright. So prostate lah dia akan hasilkan cecair, dia akan bercampur. So dari situlah yang dia menghasilkan semen ataupun air mani. So maknanya air mani tu dia ada cecair fluid yang penuh dengan nutrients, dalam tu ada sperma. So that sperma yang berada sekali dengan air mani tu akan keluar melalui uretra. Itulah dia punya laluan dia basically. Okay. Ya, yeah, yang vasectomy tu kalau korang belajar last year, if you still remember, cara nak mandulkan orang tu, dia potong ductus sperma ni lah. Bila dia potong ductus sperma, sperma tu tak boleh dikeluarkan. Okay, so basically dia akan jadi mandul lah kita kata. Okay. Ini apa nama dia? Ini apps nama Atlas. A-T-L-A-S. Okay, now. Kita nak fokus kepada penghasilan sperma, by the way. So, jom kita tengok dekat sini. Spermatogenesis. Awak ambil awak punya kertas. Awak bahagi kepada tiga kolom macam ni. You split to three kolom. Sebab apa kita nak bahagi kepada tiga kolom? Sebab kita nak tengok pada tiga fasa. There are three phases here. Apa fasa yang pertama? Okay, boleh tulis sama-sama dengan saya. Fasa yang pertama kita sebut sebagai fasa pembahagian. Fasa pembahagian. In English, the phase of division lah. Division. Multiplication. Multiplication. So fasa ni dia berlaku daripada peringkat embrio eh. Dia start dari kita dalam keadaan embrio lagi, dalam kandungan ibu lagi, sampailah sekarang. Yes, it happens until now, this fasa. Nanti kalau kita belajar dekat perempuan pula, dia orang punya fasa awal-awal tu dah stop. Nah, sebab tu dia orang punya number gamet dia orang limited. So in guys, fasa ni dia berlaku dari peringkat embrio until today. The moment you are sitting in front of the laptop and phone, benda ni masih lagi berlaku sebenarnya. Okay? This is where people akan confused. Kejap, bahagi tu division. Kenapa multiply? Multiply tu bukan darab ke? Welcome to biology. Biology, sebab kita nak bahagi, dia akan jadi banyak. Matematik, bahagi dia jadi sedikit. Yelah, satu sel, lepas kita bahagi, dia jadi berapa sel? Dua kan? Dua bahagi jadi berapa? Empat. Itu adalah biologi. Cell division. Bukannya bahagi matematik. Okay? Alright. Selepas fasa pembahagian, lelaki akan masuk what we call fasa perkembangan. Okay? Di mana whatever yang dihasilkan dekat sini akan mula grow, develop. Okay? Fasa perkembangan ataupun development lah basically. Development. Okay. Alright. So fasa yang ketiga, selepas dah berkembang tu, whatever yang dia produce dekat sini, dia akan mula ubah bentuk. Sel-sel kita kan bentuk dia macam sebiji bola kan normally. Tapi macam kita dah belajar, sperma dia akan ada leher, dia akan ada ekor. So those things berlaku dekat fasa yang ketiga lah, iaitu kita panggil fasa kematangan. Okay, fasa kematangan. In English, we call it as maturation lah. Maturation phase. Maturation phase. So, benda-benda ni semua berlaku starting from puberty. Kalau yang ni, dia berlaku dari kita peringkat embryo. This one berlaku starting daripada puberty. Akil baligh. Puberty until now. This one pun sama, dia berlaku start daripada puberty until now. Okay, kalau dah habis buat tiga kolom, kalau dah habis tulis ni, sedan dekat chat, ini bab berapa? Ini bab 15. Dan semua. Okay, now, jom kita start dekat fasa pembahagian dahulu. I'm gonna zoom in dekat sini. Okay, kita daripada peringkat zygote, bila sperma ayah kita bersenyawa dengan ovum mak, dia akan menghasilkan sel zygote. Betul tak? Sperma, dia bawa haploid ke dia bawa diploid kromosom? Yes, sperma dia bawa haploid, only one set. Jadi sperma dia bawa N. So ovum pun dia bawa
N juga kan, haploid juga. Jadi bila haploid bertemu dengan haploid, maka zigot yang dihasilkan ialah diploid, 2N. Okay? So ini ialah zigot 2N. Lepas tu macam kita dah belajar last year, zigot dia akan multiply, dia akan divide. Apa sini kejap multiply, kejap divide. Iyalah, dia akan divide, dia akan multiply, membentuk seketul sel, what we call embryo lah. Dia akan develop menjadi banyak-banyak sel, which what we call cell embryo. Okay, embryo ni ialah seketul, seketul kita kata, bukan daging lagi lah, dia kita kata segumpal sel macam tu. Some parts of the cell, dia akan menjadi kita punya sistem saraf, nervous system. Some of the cells, dia akan bertukar menjadi kita punya sel otot, untuk bentuk sistem otot. Some akan membentuk kita punya jantung dan sebagainya. Okay? Jadi, sebahagian daripada sel, some of the cell itu yang bakal membentuk kita punya testis dengan ovary, kita panggil dia sebagai, inilah yang what we call cell germa primordium. Okay, cell ini kita sebut sebagai cell germa primordium. Nanti saya terangkan apa maksud dia. In English, primordial germ cell. Okey, apakah maksud perkataan germa? Germa membawa maksud sel ni one day dia akan menjadi kita punya sel pembiakan. Itu maksud germa. Okey, maknanya dia tidak akan menjadi kita punya sel saraf, dia tak menjadi kita punya sel otot, dia tak jadi kita punya sel-sel lain. Okey. Primordium. Primordium, primer. Primordium maknanya early development, peringkat awal perkembangan. Itu maksud perkataan dia. Okey, jadi dekat sini sel germa primordial maknanya sel yang peringkat awal perkembangan ni dia bakal menjadi kita punya sel reproduction. So dia ada pada peringkat embryo, lelaki dengan perempuan belum lagi berbeza. Maknanya embryo yang bakal menjadi bayi lelaki, embryo yang bakal menjadi bayi perempuan sama rupa dia. So dua-dua embryo ada sel germa primordium. Boleh follow ke setakat ni guys? Boleh ah. Ini form 4 bab berapa? Form 4 bab 5. Bab 15, bab 15. Okay, now. Sekarang ini kita masih lagi bercakap tentang pada peringkat fetus tau sebenarnya. Bayi ni belum lagi dihasilkan. So, daripada sel germa primordium, macam mana cara untuk dia menghasilkan banyak-banyak sel germa ni? Dia akan mengalami fasa apa? Yes, mitosis. Very good. Jadi, daripada sel germa primordium, dia akan mengalami proses mitosis. Okay? Boleh tak awak beritahu dekat saya the ploidy of cell ni? Haploid ke diploid? Obviously diploid. Sebab apa dia diploid? Sebab dia datang daripada sel zigot. Zigot diploid, embryo masih lagi diploid, maka sel germa ni pun diploid juga. Bila dia mengalami mitosis, adakah dia mengubah dia punya kromosom? Tidak. Awak kena ingat, mitosis menghasilkan sel yang sama dia punya genetic component. Jadi, sel yang dia hasilkan ni masih lagi diploid. It is still 2N, cumanya sekarang bila dia dah mula divide and dia mula develop, kita panggil dia sebagai spermatogonium. Ini nama dia sekarang, it's called spermatogonium. Okay, alright. So, bila pada peringkat spermatogonium inilah, maka baby itu akan dilahirkan. So, bayi dilahirkan. Maknanya, bayi lelaki, kalau dia dilahirkan tu dalam testis dia ada spermatogonium. In a male baby panggil tu, dia undergo mitosis dan untuk menjadi spermatogonium. Okay, now. So sekarang ni kita adalah peringkat bayi yang telah dilahirkan. Maknanya dalam testis kita sekarang ni ada spermatogonium ni. Okay, now.
bila lelaki tu dah mencapai akil baligh, bila dia mencapai akil baligh, puberty, akan berlaku perubahan pada hormon dia. Dekat sini akan ada dua jenis hormon, two types of hormone yang akan suruh spermatogonium ni sambung dia punya perkembangan dia. Apa nama hormon tersebut? Yes, dia akan hasilkan FSH daripada kita punya otak, it's called pituitary gland, kelenjar pituitary. So bila dia dah puberty, dia akan hasilkan hormon FSH, okay? Kalau nak tulis nama panjang boleh, follicle stimulating hormone, nak tulis nama pendek FSH dalam peringkat SPM, diterima. Dan lagi satu hormon, dia akan hasilkan LH. Okay. Hormon LH inilah daripada otak, dia akan hantar pergi dekat testis, dan LH ni dia akan promote production of testosterone. Okay. So, dekat sini, bila dia dah puberty, berlaku perubahan pada otak, level FSH mula meningkat, level LH mula meningkat, dan level testosterone mula meningkat. Ke puberty tu akil baligh. Okay? So, bila berlaku perubahan hormon ini, maka dia akan memberi kesan kepada spermatogonium. It's time untuk spermatogonium sambung dia punya development. Okay? Alright, now, spermatogonium. Bila dah ada banyak FSH, maka dia akan suruh spermatogonium ni untuk continue dia punya perkembangan, growth dia. Maknanya dia akan besarkan saiz spermatogonium ini. Okay? So, daripada spermatogonium, this is spermatogonium, maka dia akan lalui fasa growth. Okay? Growth ataupun perkembangan, dan dia akan jadi besar. Dia akan jadi besar macam tu. Okay? Bila dia dah besar, sekarang kita panggil apa? What do we call? Bila dia dah besar? Anyone? Anyone? sekarang kita dah panggil dia sebagai spermatosit prima. Okay? Nama panjang dia ialah spermatosit prima. Okay? Or in English, primary spermatocyte. Primary spermatocyte. Okay. So, kenapa dia suruh sel tu membesar? Sebab bila sel tu dah capai tahap yang maksimum, size yang maksimum, barulah sel itu akan mula undergo another type of cell division. Apa lagi satu pembahagian sel yang awak belajar selain mitosis? Yes, bila dia dah mencapai size maksimum, barulah dia dah ready untuk undergo meiosis. Kalau dia belum grow, kalau size dia masih kecil, dia belum lagi ready untuk meiosis. Okay? So, maknanya sekarang ni, dalam testis kita lelaki ni, walaupun kita dah baligh, kita dah baligh ni, spermatogonium ni masih ada tau. So maknanya spermatogonium ni dia akan undergo mitosis juga. They will produce a lot of them. So dalam pada dia undergo mitosis untuk menghasilkan banyak-banyak-banyak spermatogonium, some of the spermatogonium akan berkembang. Dia akan grow. Ini perkembangan Dia akan berkembang, develop untuk menjadi spermatosit prima. Boleh follow tak dia punya story so far guys? Boleh. Alright. dia develop ni sebab hormon FSH. Hormon FSH kan nama panjang dia follicle stimulating hormone. Saya tak nak tulislah sebab nanti dia memeningkan kepala. Basically hormon inilah yang promote spermatogonium tu untuk membesar. Okay? So nanti testosterone pula dia akan suruh this spermatosit ni untuk proceed dengan proses yang seterusnya. Dua, tiga hormon ni awak kena tahu sebab memang ada dekat dalam silibus kita. Okay? Okay, ada kawan awak tanya. So, bila kita dilahirkan, sel germa primordium tu memang dah tak ada dekah? Apa jawapan dia? If male baby was born, dah ada ke tak ada? Dah tidak ada. Sebab apa? Benda ni waktu dia fetus, keadaan fetus, semua sel germa primordium
telah ditukar menjadi spermatogonium. Maknanya bila bayi lelaki dia lahirkan, dalam testis dia hanya ada spermatogonium sahaja. Okey, ada apa-apa lagi nak tanya? Tak ada. Okey. Alright guys, boleh kita gerak ke bahagian seterusnya? So sekarang peringkat perkembangan means spermatogonium bertambah dia punya size untuk menghasilkan spermatosid. Okay. Now, apa yang berlaku seterusnya? Spermatosid ni dia akan melalui fasa kematangan. Macam mana dia melalui fasa kematangan tersebut? Yang pertama, this is spermatosid prima. Okay, spermatosid. Saya akan gunakan simbol boleh tak? Can I use the symbol? Macam ni. Ini maknanya primary. Okay, so spermatosid prima, primary spermatosid, apa dia punya ploidy dia guys? Is it diploid or haploid dekat sini? Dia masih lagi diploid. Dia masih lagi diploid. Masih lagi 2N. So, peringkat kematangan ialah apabila primary spermatosid dia dah ready untuk memasuki fasa meiosis. Okay? Dia melalui fasa meiosis. So guys, meiosis 1 dia akan menghasilkan berapa sel anak? How many daughter cells? Yes, dia akan menghasilkan 2 sel anak. Okay? So ini sel anak yang pertama, ini sel anak yang kedua. Boleh tak awak beritahu dekat saya dia punya ploidy dia, adakah dia telah dikurangkan menjadi separuh? Yes. Pada hujung anafasa 1, at the end of the first anaphase, dia punya kromosom telah pun diseparuhkan. Maka sel ini telah pun menjadi haploid. Dia dah menjadi N. Alright, N. Apa nama dia sekarang? Since ini spermatosid prima, maka nama dia dua-dua ni ialah spermatosid sekunder. Okay, so it is called spermatosid sekunder. In English, secondary spermatosite lah. So ini sama juga spermatosid sekunder. Okay, boleh follow tak setakat ini guys? Boleh kan? Okay, now, bila dah undergo meiosis 1, nak tunggu apa lagi? Teruskan jelah dengan meiosis 2. Okay, so selepas meiosis 1, diorang akan ke meiosis 2. Ini pun akan continue dengan meiosis 2. So, dari satu sel anak, dia akan hasilkan berapa sel yang sel anak dia? 2. Dia akan hasilkan 2 sel anak. 1, 2. So, yang ni pun sama juga. Dari satu sel anak, dia akan hasilkan... Allah, sorry. Dia akan hasilkan 1, 2. Okay, apa dia punya ploidy dekat sini? Akan berubah tak? Adakah dia haploid atau dia berubah? Tidak, dia masih lagi haploid juga. So it is still N, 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 N. Sekarang apa nama sel-sel dekat sini? What do we call them? Yes, sekarang kita panggil dia sebagai spermatid. Sekarang kita panggil spermatid. Okay, spermatid ni nampak rupa dia macam sperma tak? Do they all look like sperm? No, they don't. Sebab apa? Kalau sperma, dia nak kena tumbuh dia punya ekor kan? Betul tak? Dia nak tumbuh dia punya leher dan sebagainya. So, apa nama proses untuk kesemua sel ni tumbuh dia punya ekor, tumbuh dia punya leher and everything lah, mitochondria semua tu? Yes, kita panggil proses dia sebagai pembezaan. Ini nama proses dia, pembezaan. In English, we call it as differentiation. Yeah, nota I will give after the class. Okay guys, can you tell me apa maksud differentiation? Nak menjawab soalan differentiation, DYDX kan? Dia, DYDX ni, dia mesti ada dua points dia. Yang pertama, dia akan mengubah struktur. Dekat sini tak ada ekor, sini ada ekor. Betul tak? So first, dia akan membentuk struktur yang spesifik. Dan yang kedua, spermatid. Ada apa-apa fungsi tak spermatid? Tak ada. Spermatid does not have any function yet. Tapi bila dia dah menghasilkan sperma, ada tak fungsi dia? Yes, sudah ada fungsi dia, iaitu
membawa maklumat genetik lah. Jadi dekat sini differentiation awak kena ingat. Yang pertama, dia mengubah struktur, it change its structure. Dan yang kedua, dia mengubah apa ni, dydx, fx bagai semua ni, fungsi lah. Ini simbol kepada function. Okay, ataupun kadang-kadang kita sebut sebagai specialization pun boleh juga. Okay, itu jelas sebenarnya, mana panjang pun. Jadi untuk summarize balik, saya summarize balik secara laju-laju, pada peringkat embryo, lelaki masa tu embryo dalam mak dia tu, some of the cells akan membentuk sel pembiakan. Sel yang bakal membentuk sel pembiakan kita panggil sel germa primordium. Kenapa germa? Germa means it will become gamete. Primordium maknanya peringkat awal perkembangan, early development. Merujuk kepada sel ni boleh dijumpai dalam embryo. Okay, so sel germa primordium tu, as embryo develop menjadi fetus, sel germa primordium tu pun akan develop menjadi spermatogonium. Makanya bayi lelaki bila dilahirkan, dalam testis dia orang mengandungi spermatogonium. Okay, so dia stop takat tu. Bila lelaki tu telah mencapai akil baligh, bila akil baligh, hormon dalam badan dia akan mula meningkat. So, hormon FSH yang dihasilkan, dia akan menyebabkan perubahan kepada spermatogonium. Apa perubahan tersebut? Spermatogonium, dia akan mula membesar. Dia berkembang, dia akan grow. So, daripada saiz spermatogonium yang kecil, dia menjadi saiz spermatogonium yang besar. Sebab apa? Bila sel tu dah mencapai saiz maksimum, maka dia akan memberi signal, okay, kau dah ready untuk masuk meiosis. So bila dia dah capai saiz maksimum, apa berlaku? Then it's the function of testosterone. Dialah yang akan, okay, let's go, let's do meiosis. Jadi spermatosit prima ni, dia akan mula memasuki fasa meiosis 1. So kita dah belajar basic meiosis, daripada satu sel dia akan membentuk dua sel anak. Dia punya diploidy dia akan berubah. Dekat sini ada 46 kromosom diploid selepas habis meiosis. Dia dah half dah. Dia dah jadi haploid, 23 kromosom. So nama dia pun berubahlah, daripada spermatosit prima, dia jadi spermatosit sekunder. And then dia tak tunggu dah lepas meiosis 1, terus proceed masuk meiosis 2. So meiosis 2 dekat sini, dia akan divide dan membentuk another dua sel anak, which what we call spermatid. Spermatid ni, dia bukan lagi sperma. Sebab dia belum ada ekor lagi. Dia tak boleh bergerak lagi. Jadi macam mana cara kita nak buat dia jadi sperma? Kita kena tumbuhkan ekor dia. Apa proses nak tumbuhkan ekor tu? Kita sebut sebagai differentiation. So bila differentiation, struktur dia akan berubah, maka fungsi dia akan jadi lebih spesifik. Spermatid tak ada fungsi ya, tapi bila dah menghasilkan sperma, baru dia ada fungsi. Okay? Alright, faham ya guys? Okay guys, boleh tak kalau kita proceed kepada oogenesis terus? Boleh tak? Boleh ha? Okay, now oogenesis, don't worry about bulat-bulat ni. Ini saya lukis siap-siap sebab nanti saya susah nak plan dia punya ruang dia. Okay, oogenesis sama juga. Awak ambil awak punya kertas, awak divide kepada tiga kolom. Alright, divide kepada tiga kolom. Kenapa meiosis? Satu sel meiosis, dia memang akan menjadikan empat sel. Ini basic . Kalau satu sel induk, parent cell, dia mengalami fasa mitosis, dia akan menghasilkan dua sel anak. Betul tak? Tapi kalau satu sel induk tu, dia mengalami meiosis, berapa dia punya sel anak guys? Empat. Sekejap saya tunjuk dekat awak video supaya lagi jelas. Form 4. Dah ada video . Yeah. Ini basic daripada chapter 6 tau. Okay, so ini ialah mitosis. Mitosis daripada satu sel induk, parent cell, lepas pembahagian sel, dia akan jadi dua sel baru. Kita panggil sel anak ataupun daughter cells. Untuk meiosis pula, meiosis kan dia memang berlaku dua round. Meiosis 1, meiosis 1, daripada satu sel induk, dia akan dapat dua sel anak. Okay, so this is meiosis 1.
Lepas tu dia terus masuk meiosis 2. Meiosis 2 pula, each of the cell ni, yang ni dia akan divide jadi dua cell, yang ni dia akan divide jadi dua cell. Jadi original cell dia ialah satu and final cell dia ada empat. Yang ni original cell dia satu, mitosis, final cell dia ada dua. Okay. Alright, boleh. Ini nama dia Amoeba Sister dekat YouTube. Diorang punya video comel-comel lah. Boleh lah tengok. Some ada dalam syllabus kita, some tak. Amoeba. A-M-O-B-E-B-A, Amoeba Sister. Spermatozoa, nama penuh kepada sel sperma. So, awak boleh sebut, ada kawan awak tanya, apa itu spermatozoa? Ni. Sperma ni, you boleh sebut nama dia sebagai sperma, or you can say it as spermatozoa. It's the same thing sebenarnya. Tapi dalam textbook kita, dia guna perkataan sperma aja. Okay? Alright guys. Fungsi testosteron, sebenarnya semua ni soalan takkan tanya in details. Apa fungsi FSH? Apa fungsi testosteron? Jadi secara umum, FSH dengan testosteron merangsang merangsang spermatogenesis. Dia stimulate spermatogenesis. Itu je secara umumnya. Okay? Jadi dia takkan tanya secara spesifik, FSH buat apa? LH buat apa? Testosteron buat apa? Dia takkan tanya macam tu. Okay? Alright guys. Tak payah screenshot. I will share the answer after the class. Nak screenshot pun macam kecil, tak nampak. Betul tak? So I will give you after the class. Is that okay? Cool guys? So sekarang dah pukul 10.40. Can we proceed to the next part guys? Yang ni yang cerita dia panjang sikit sebenarnya. Saya takut terlebih masa ni. Okay. Next, oogenesis sama. Kita kena bahagi dia kepada tiga fasa juga. We have to divide into three phases. Okay. Fasa yang pertama, dia berlaku daripada sebelum kelahiran sampai immediately kelahiran. So, dia berlaku before birth sampailah at birth. Sebelum kelahiran, which is dalam peringkat kita punya embryo. Kita punya embryo pula. Masa kita pula, bukan saya. Perempuan, masa awak dalam peringkat embryo dulu sampailah peringkat awak dilahirkan. So, ini ialah fasa yang pertama. Okay. Fasa yang kedua ialah apa yang berlaku apabila awak mencapai akil baligh. Okay. Dia berlaku sewaktu puberty sampailah yang kita duk kata menopause tu kan. Sampailah menopause. Okay. Alright. So, benda ni berlaku sewaktu awak mencapai akil baligh sehingga menopause. Dia tak ada nama spesifik. Yang ni saya bahagi ikut awak punya timeline dia. Okay, timeline dia. So, fasa ketiga, dia hanya berlaku jika terdapat persenyawaan. Jika ada persenyawaan. Maknanya, kalau awak tak kahwin, kalau tiada persenyawaan, maka fasa, tu dia orang Penang nak jadi KL. Fasa ketiga ni tidak akan berlaku fertilization. Okay? Menopause tu apa? Menopause akan berlaku bila perempuan tu telah kehabisan dia punya sel gamet. They literally run out from their gamet. Macam kita lelaki, sampai akhir hayat kita, kita boleh produce sperma. Tapi perempuan, no. They will stop at roughly umur 55 macam tu. 50 macam tu, diorang dah akan stop produce diorang punya gamet dah sebenarnya. Okay? Alright guys. So, tapi of course lah, lelaki kalau dia ada masalah testosteron dan sebagainya, bila testosteron dia terlalu rendah, dia punya sperma tu pun akan stop juga produce. Tapi kalau sperma dia at normal level, sampai hujung hayat pun dia masih lagi produce sperma juga sebenarnya. Okay? Alright guys, jom kita fokus dahulu dekat sini. So, before birth, maknanya sama perempuan dalam peringkat zigot, haploid ke diploid guys. Zigot is obviously diploid lah. Okay, dia masih dalam peringkat diploid atau 2N. Daripada zigot, dia akan develop menjadi sekumpulan atau segumpal sel yang berada dalam embryo. Sel-sel dalam embryo ni, diploid ke haploid, pun diploid juga. Masih lagi 2N. So, dia sama macam saya cakap tadi, embryo lelaki dengan embryo perempuan sama rupa dia. Tak ada beza. It's just that what happened after that barulah membezakan. Jadi kalau lelaki ada sel germa primordium, maka embryo dekat perempuan pun ada juga
some of the cell dekat embryo tu, kita panggil dia sebagai sel germa primordium. Okay, sel germa primordium. Guys, can you tell me sel germa primordium, dia haploid ke diploid? Masih lagi diploid juga, masih lagi 2N. English primordial germ cell lah. Jadi konsep dia sama, germa means dia akan menjadi gamet. Primordium maknanya early development, peringkat awal perkembangan. So benda ni kita boleh jumpa dekat embryo. Okay, so bila embryo tu dah mula develop menjadi
Thank you.